Di Sabah, pihak berkaitan diarah membuka pusat kuarantin dan mengasingkan tahanan tempatan dengan bukan warga negara di lokap IPD Lahad Datu. Menurut Ketua Menteri Datuk Seri Muhammad Syafiee Abdal, tindakan itu perlu diambil bagi mengelak lebih ramai individu dalam kluster Benteng LD dijangkiti COVID-19. Perkara itu diputuskan hasil perbincangan dengan pihak berkepentingan lain. Orang ramai diminta tidak bimbang kerana ia tidak melibatkan jangkitan awam. Saya dapati bahawa ini hanya dalam keadaan yang setempat, iaitu orang-orang yang dalam tahanan penjara. Dan saya telah panggil mesyuarat bersekali dengan CP dan timbalan CP Sabah dan juga doktor pengarah kesihatan negeri bagaimana perkara ini kita buat siasatan. Kita dapati dia bukanlah agak yang membimbangkan. Ekoran itu, sekatan kemasukan ke daerah Lahad Datu dan Tawau tidak perlu diadakan.